Saya Nina. Hai, saya Nabilah. Kami The Double N akan bawakan anda suara anak muda dari pelbagai latar belakang menerusi siri Borak Anak Muda menjelang pembentangan bajet 2023. Cadangan, pendapat, your opinion matters. Kita gerak sekarang. Bertemu lagi dalam segmen Borak Anak Muda bersama saya Nina Rosban, dan kali ini kita akan ketengahkan isu-isu kesihatan mental. Dan kepada masyarakat umum, perkara ini masih sukar dibicarakan secara terbuka kerana ada yang dikatakan ia bersifat individu. Namun gelombang masalah kesihatan mental ini terus mencetuskan kebimbangan apabila dunia dilanda COVID-19. Jadi bagaimana untuk kita ubah tanggapan mereka bahawa isu kesihatan mental ini perlu dipandang dengan serius? Apakah faktor-faktor yang mempengaruhi kesihatan mental? Apakah kesan daripadanya? Dan bagaimana untuk kita tangani masalah-masalah ini dengan cara terbaik dan berkesan? Jadi sudah sedia untuk mengulas lebih lanjut mengenai perkara ini, iaitu Dr. Mastura Mat Rosly, iaitu merupakan pakar psikiatri. Doktor, saya nak ucapkan thank you for being with us today. Thank you. Thank you for having me. Thank you, don't worry. Okay. Alright, Doktor, sebagai pakar psikiatri, bolehkah you berikan definisi lebih jelas untuk masyarakat, terutama anak-anak muda di luar sana, untuk faham apakah kesihatan mental dan apakah aspek-aspek yang merangkumi kesihatan mental ini? Alright, very good question. Okay, biasanya kan bila orang fikir ataupun orang cakap pasal kesihatan mental ataupun mental health ni, kebanyakannya diorang akan fikir kalau tak ada penyakit mental, tak perlu jumpa doktor psikiatri, tak ada psikosis ke apa, itu adalah kesihatan mental. Sebenarnya itu tidak mencukupi. So, health atau kesihatan bukan sahaja tak ada penyakit, tapi juga dia resilient, boleh adapt kepada situasi di mana dia boleh mengawal ataupun dapatkan perasaan, emosi dan cara berfikir dan juga cara bersosial yang sihat. Alright? Yang sihat tu maksud dia boleh accepted, boleh function in the society. Tidak keterlaluan, tidak mengacau fungsi hidup mereka. So it's actually not just tak ada penyakit, but also outlook yang sihat when it comes to perasaan, cara berfikir dan cara bersosial. Okey, doktor, sudah tentu mesti ada sebab menyebabkan kesihatan mental kita terganggu. Jadi apakah ataupun tanda-tanda sains gejala yang mempengaruhi kesihatan mental ni, dan bagaimana kita nak identify benda ni? Okey, ada banyak jenis penyakit mental yang ada sebenarnya, yang kita tahu, yang kita recognize, yang kita boleh rawat. Ya. So kalau kita nak cakap blanket rule, kalau ada tanda-tanda ni definitely ada penyakit mental, susah kita nak just outrightly cakap oh kalau ada benda ni memang ada penyakit. So biasanya tanda-tanda awal ataupun tanda-tanda yang boleh bagi kita clue kemungkinan ada penyakit mental ni, kalau ada gangguan dari segi tidur, ada gangguan dari segi emosi kita, motivasi kita, nak pergi kerja susah, nak belajar semangat susah, hilang. Yes, and then daripada kita boleh jadi ibu yang efektif, ibu yang very very independent, boleh jaga anak semua tu, suddenly there's no motivation to do that. Daripada boleh pergi kerja very productive dekat tempat kerja, suddenly you just go to work tapi tak boleh nak jalankan tugas. And then of course emosi is there. Terlalu murung, terlalu sedih, tak ada positive outlook on hope semua tu. Itulah, hilanglah kata-kata semangat mereka semua, kan. Jadi sudah tentu kita semua digalakkan untuk memperkasakan kita punya penjagaan kesihatan mental, dan kita juga nak melawan stigma-stigma terhadap penyakit mental ni. Jadi namun mungkin dekat anak-anak muda luar sana tak tahu nak cari sumber kat mana nak minta bantuan, how do I seek help, ataupun tidak cukup kesedaran dalam kalangan anak muda ni, melibatkan iaitu usaha-usaha kerajaan ataupun NGO. Bagaimana mereka boleh meningkatkan peranan mereka ni agar dapat membantu penjagaan kesihatan ni dalam kalangan anak muda tercapai? Okey, sebenarnya kalau kita nak bantu meningkatkan literacy, health literacy, mental health literacy,
kita tak boleh nak harapkan just NGOs ataupun just government bodies. Everybody plays a role. Like you said, perkataan stigma tu sangat penting. Kalau kita nak orang selesa bercakap tentang mental health, kita sendiri kena selesa bercakap tentang mental health. So my advice is, start talking about it. Bercakap tentang kesihatan mental tidaklah menjadi punca kesihatan mental tu merosot. Itu satu mitos yang orang selalu fikir akan berlaku. Don't talk about it. You're going to push them over. No. Most of the time, kalau ada krisis kesihatan mental, they are looking for support. Dia nak cari orang yang boleh dorong diorang, sokong diorang semua tu. Now, part of mental health literacy juga kita kena tahu sumber-sumber yang rasmi ataupun yang accurate, yang tepat untuk kita cari. So try cari sumber-sumber yang kita boleh percayai. WHO, CDC, KKM. Ya, jangan sewenang-wenangnya just percaya apa yang kita baca dekat social media. Betul, betul. Social media sekarang apa-apa kita boleh cari dan tak ada limited. Betul. Tak dan tak ada filter. Tak ada filter. Yes. Walaupun kita pakai filter untuk social media. Okey, jadi sudah tentu mungkin ada beberapa inisiatif yang telah dibangunkan, diusahakan, seperti contohnya seperti program Right for Suicide Awareness Kuala Lumpur Pulau Pinang yang diadakan oleh Persatuan Kesatuan dan Sokongan Penyakit Mental iaitu by MIASA. Ini adalah anjuran sempena pencegahan bunuh diri sedunia 2022 dan juga ada terdapat laporan berita yang beritahu ada kematian akibat bunuh diri disebabkan penyakit mental, disebabkan tidak rasa not healthy in a sense. Cuma mungkin ada orang kat luar sana disebabkan perkara ini masih susah lagi untuk dibicarakan secara terbuka dan orang-orang kat luar sana kenapa ada bantuan ni, adakah ini untuk trigger lagi orang-orang, terutama orang-orang yang sedang menghadapi gangguan kesihatan mental ini. Jadi bagaimana untuk kita ubah pandangan mereka ni, kerana usaha-usaha ini adalah untuk membantu memberi kesedaran, bukan untuk memburukkan lagi keadaan. Jadi what is the right approach to this? Okay, very good. Very good. Soalan yang panas. Okay, itu satu lagi mitos yang sangat biasa timbul when it comes to mental health. Jangan cakap pasal suicide. Kalau orang tu suicidal, jangan tanya dia. Tu mitos. Because dia orang percaya kalau buat macam tu, nanti orang tu jadi lagi triggered. Yes. Kan? Nak cederakan diri lagi. But that's actually not true. All over the world, kita dah collect data. Sebenarnya, talking about suicide will not push them to commit suicide. Because they don't know. Yes. In fact, it can be healthy because it can be satu cara untuk diorang perasan, sebenarnya ada orang nak cakap dengan saya, ada orang nak dengar rintihan saya. Somebody wants to listen to what I'm thinking about, what my problems are. Of course, when it comes to media, ada guideline dia yang tertentu untuk macam mana nak report suicide cases. So those guidelines are there sebab nak minimizekan what we call publicity ataupun or making it something glamorous. True. Kan? True. So that's why we have guidelines on how to report. But in general population, public population, layman, kalau you kenal sesiapa, friends, family members yang nampak macam sedih ke, and then suddenly they want to talk about their feelings, they have been thinking about suicide, it is not a problem to talk about it. Yeah, and all these programs that we have untuk kesedaran tentang suicidal thoughts semua ni, as long as it's within the guidelines, not to glamorize suicide, it's okay, it's healthy. Okay, ada soalan, mungkin soalan tambahan sedikit. Mungkin can. boleh nak tanya, contoh kalau you tengok perbandingan antara negara-negara lain. Kalau negara Malaysia, seperti yang kita nampak, tidak banyak. Jadi you nampak tak perkara-perkara ini berbanding negara lain? Bagaimana negara-negara lain yang you tahu menangani masalah ini? Stigma, you mean? Stigma. Okay. Yes.
It differs sebab culturally setiap budaya berbeza kan. Kalau kita tengok budaya Eropah ke Western, diorang lebih vokal. Daripada kecil pun outspoken. Very outspoken. So to them to express themselves is a right. So orang yang mendengar pun respect that as a right. So they are a bit more open when it comes to that. Kat sini a lot of this feeling that kalau saya cakap pasal benda ni, adakah saya boleh diterima? Apa orang fikir? Acceptance. Yes. Apa orang akan cakap? So, but it's a vicious cycle if you realise. Sebab katakan saya sedang ada masalah isu kesihatan mental sekarang ni. Let's say kawan saya B dulu pernah sakit kemurungan, tapi sekarang dia dah okey. Dia dah sihat, very successful. So, B tak nak cakap pasal kepada saya yang dia dah sihat dulu walaupun dia sakit macam saya dulu. Sebab dia takut apa yang saya fikir pasal dia. Saya pula tak nak bagi tahu B yang saya sedang merana sekarang, ada kemurungan. So, dua-dua tak dapat nak bantu each other. I cannot see that I can get better. She cannot see that she can help me. There's no communication. Betul. So that's why I said it starts with every individual. We must be open to talk about mental health. The change starts from us. Okeylah, baik, ini adalah perkongsian menarik Dr. Mastura dan ini adalah antara isu kesihatan yang akan kami bawakan menjelang pembatangan bajet 2023 dan banyak lagi perkongsian menarik yang akan dikongsikan oleh rakan penyampai saya iaitu Nabilah Khaleeda. Jadi segmen Borak Anak Muda berhenti rehat seketika, kembali selepas ini. Bertemu kembali dalam siri Borak Anak Muda bersama saya Nabilah Khaleeda dan pada kali ini kita akan fokus tentang kesihatan mental dan kita akan kaitkan kesaling bergantungan kesihatan mental ini dan juga pembentangan bajet saban tahun. Jadi kalau kita ingin tahu lebih tentang realitinya kaitan antara dua ini, bersama saya ialah Dr. Mastura Mat Rosly, Pakar Psikiatri. Thank you again for joining our show. Okey, KKM baru saja umumkan peruntukan rancangan untuk menambahkan peruntukan untuk kesihatan Malaysia ni kepada 5%. Jadi doktor, mungkin kongsikan lebih sikitlah apa dia punya kepentingan peruntukan untuk bajet kepada kesihatan di Malaysia ni. Alright, so big boss kita YBKJ ada mention 6 proposal yang dia nak lah when it comes to bajet 2023 untuk improvekan kita punya health service and facilities. So memang proposal tu tak spesifik kepada mental health saja, but it's very much welcome by our fraternity. So kita ada data-data yang menunjukkan kita perlukan facility yang lebih, improvement of whatever facility yang sedang ada, pembaik pulihan servis dan juga bangunan, facility and also kaki tangan, workforce yang dah ada, and perlu penambahan juga, especially when it comes to workforce. So it's very much welcome. I don't see me or anyone else in the health facility or or health services who are going to say, oh, tak nak naikkan 5%. No, we welcome that, of course. You mentioned about penambahbaikan tadi kan. So apakah in details penambahbaikan yang you rasa perlu ditambahkan, especially untuk kesihatan mental dekat Malaysia ni? Sebab we know other countries have a way better, services for mental health. So in Malaysia, what do you want to add? Okay, so far we have limited space, time and also workforce. So kalau boleh, better facilities, more clinic office rooms, for us to carry out a more clinic time. Our
if we can improve services when it comes to not just clinic, not just inpatient treatment, but bring mental health to the community. Our community mental health rehab centers. If you're familiar with Mentari, okay, we need more of that. We need more services, not just centered on inpatient treatment saja. Yeah. So kalau zaman dulu-dulu, mental health, kita selalu dengar cerita institutionalization. Maksudnya kalau seseorang tu ada penyakit mental yang serius, masukkan dia dalam asylum. Dah, tinggal kat situ. Kan? After that, we move towards more of community treatment. Getting them better, getting them being able to be a functional member of the society balik. And then now we're talking about full recovery. Yeah? Not just tak ada tanda-tanda sakit tu, tak ada simptom-simptom dah lagi, but so functional that you can't tell the difference. Orang yang ada penyakit mental berbanding dengan orang yang tak ada penyakit mental. So that's when it comes to facilities, clinic, semua tu. Workforce, definitely. If we look at the numbers compared to what is ideal, the proportion of psychiatrists compared to the population, we're still not there yet. And also we need to think about other auxiliary mental health services, psychologists, counsellors, occupational therapists, semuanya memainkan peranan yang penting with mental health. Mental health is not just about jumpa psychiatrist, ambil ubat. No, it doesn't end there. But then there's a lot to talk about that kan, macam what we lack of in terms of this kesihatan mental secara specifically-nya. Tapi untuk anak-anak muda sendiri ni mungkin ada yang belum cukup awareness about this, where to seek help. So tak kisahlah in terms of our government or NGOs, what do you recommend for them? Also apa, maybe you ada program yang you want to suggest to them? Okay, sure. Okay, first and foremost, I want to highlight, walaupun like I said just now, with Bajet 2023, ada pembaik pulihan yang kita boleh lakukan. But on the flip side, we must also realise healthcare dekat Malaysia ni one of the best in the world already. In a sense that accessibility is there. So kalau anak-anak muda, siapa-siapa saja yang rasa they need help, they need to be seen professionally, you can literally walk into any klinik kesihatan di Malaysia ni and get yourself seen and referred to our psychiatric services. That's how ready we are to help everybody. Ya, cuma mungkin halangannya adalah sama ada takut nak pergi, ataupun sebelum ni tak ada pengetahuan yang that is an option to go to any klinik kesihatan. You will be seen, you will be referred. Alright. So kalau we want to talk about nak tingkatkan kesedaran tentang mental health semua tu, I want to take this opportunity. Yes, feel free. So World Mental Health Day, which is bawah naungan WHO, is celebrated every year on the 10th of October. Okay, and this year, 2022, the theme is making mental health and well-being for all a global priority. So, sebagai wakil daripada Hospital Kuala Lumpur, Jabatan Psikiatri, we want to promote our program juga on social media, where we want everybody to show a good and positive way of how you take charge of your mental health. So, if you can, follow us on IG, PsychHKL. Alright, 7 Oktober, pembentangan bajet 2023 akan diumumkan. So, this is your chance, doktor, untuk bagi tahu tak kisah anak muda ataupun yang berkuasa di luar sana, apa yang sebenarnya diperlukan dalam this mungkin boleh kesihatan in general, tak kisah, ataupun nak spesifik untuk kesihatan mental juga pun boleh. What you want, what I want, so ada wish list. Boleh listkan semua. I think simple je, because at the end of the day, of course, the people that make the decision, they would have all the available data. Mereka lebih arif untuk decide how to allocate berapa ke mana semua tu. But
in the spirit of holistic health for everybody, do not forsake mental health. Tu je. That's my only plea and my biggest wish list. Yalah, dengan jumlah peningkatan yalah anak muda sekarang dengan social media dan sebagainya, sebenarnya jumlah dia meningkat kan. Jadi diharapnya dengan jumlah peningkatan yang tinggi ni, pihak yang bertanggungjawab perlu naikkan juga fasiliti untuk kesihatan mental, tak kisahlah dari segi teknologi ataupun promotional ke macam mana, because at the end of the day mental health is our priority and also your priority. Jadi terima kasih Dr. Mastura kerana sudi bersama dengan Borak Anak Muda di Astro AWANI. Hopefully kita dapat berborak di luar program, insyaAllah akan datang. InsyaAllah. Alright, so thank you so much kerana menonton Borak Anak Muda. Saksikan, tonton episod penuh Borak Anak Muda di astrawani.com dan segala platform digital Astro AWANI. Kita berjumpa lagi di episod akan datang. Thank you for watching.